Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Latif Pelatih dan anda bersama-sama saya Dr. Noor Asmah binti Muhammad Noor selaku trainer yang akan membimbing dua orang guru pelatih. Tajuk pada episod kali ini adalah keselamatan, kesihatan dan pemakanan dalam pendidikan awal kanak-kanak. Sebelum itu, saya ingin perkenalkan guru pelatih yang bersama-sama dengan saya. Pertama, silakan. Hai doktor. Nama saya Mai Nurhanis binti Mia Abdul Latif dan saya merupakan guru pelatih dari IPG Campus Perempuan Melayu Melaka. Hai doktor. Saya Nurfatin Fariha binti Jasneh, guru pelatih dari IPG Campus Perempuan Melayu Melaka. Terima kasih Fatin. Sama. Terima kasih Hanis. Sama. Saya sebenarnya belum sarapan pagi hari ini. So, izinkan saya untuk makan sekejap? Boleh. Okey, terima kasih. Anak-anak yang baik. Ini merupakan sarapan pagi. Dalam pendidikan awal kanak-kanak, apa yang penting sekali dalam mengajar kanak-kanak ialah set induksi. Okey, jadi set induksi hari ini ialah tentang pemakanan. Okey, nasi, lemak dan juga air. Jadi kenapa penting set induksi itu? Kerana kita nak menarik kanak-kanak ke arah tajuk ini. Keselamatan, kesihatan dan pemakanan. So, set induksi ini adalah sangat sesuai untuk kanak-kanak. Pada itu, kita boleh berinteraksi dengan kanak-kanak tentang apa yang kita sediakan. Boleh bagi contoh tak? Apa yang boleh kita kanak-kanak interaksi pada guru? Bagi saya, aspek penting dalam pemakanan adalah guru perlu memberikan arahan kepada kanak-kanak supaya membasuh tangan dahulu sebelum makan agar sesi pemakanan itu akan kekal sehat dan selamat untuk kanak-kanak semasa di sekolah. Okey, terima kasih. Macam mana pandangan Fatin? Pada pandangan saya, interaksi dua hala yang boleh diwujudkan oleh guru kepada kanak-kanak semasa set induksi, iaitu misalnya semasa makan pagi ialah guru-guru memberikan rangsangan kepada kanak-kanak. Misalnya bertanya soalan, apakah makanan kita hari ini? Makanan ini terletak di bahagian mana dalam piramid makanan? Untuk menggalakkan perkembangan kanak-kanak berfikir tentang topik kita pada hari ini iaitu keselamatan, kesihatan dan pemakanan dalam pendidikan awal kanak-kanak. Okey, bagus. Tahniah, jawapan yang tepat. Okey, jadi inilah bakal pendidik. Bakal pendidik di Malaysia yang hebat terhadap pendidikan awal kanak-kanak. Yeah? Jadi kita dapat mengaitkan set induksi dengan isi pelajaran kita. Okey, untuk seterusnya kita terus pergi pada konsep. Yeah? Apakah konsep pemakanan tersebut? Okey, kalau kita lihat di sini, tajuk ini terlalu luas untuk kita bincangkan. Namun, kita akan pergi dahulu kepada konsep biar kanak-kanak faham apa itu konsep keselamatan, kesihatan dan pemakanan. So, hari ini kita hanya belajar tentang konsep. Okey. Kita pergi kepada kesihatan dahulu. Kalau kita lihat kesihatan, merupakan kesejahteraan seseorang yang meliputi aspek fizikal, mental dan sosial dan tidak terhad kepada ketiadaan penyakit atau keuzuran. Itu kita kata tentang kesihatan. Maksud dia meliputi tiga aspek. Apa tadi aspek dia? Fizikal. Fizikal. Sosial. Sosial. Mental. Mental. Good. Bagus. Okay, ya? So, itu dah faham. Kita pergi terus kepada konsep seterusnya iaitu tentang pemakanan. Pemakanan pula ialah nutrien ataupun bahan dalam makanan yang menghasilkan
tenaga, okey, dan menyumbang kepada pertumbuhan badan dan otot bergantung kepada jenis makanan yang dimakan. Apabila kita kata bergantung kepada jenis pemakanan yang dimakan, bermaksud makanan adalah mengikut piramid makanan. Pandai. Okey, good. Mudah mengajar. Berdasarkan piramid makanan, kandungan nutrien, kanak-kanak akan membesar dengan sejahtera. Berkembang pertumbuhannya dengan baik. Okey. Sebab itulah pentingnya kita sebagai pendidik awal kanak-kanak, sebagai guru prasekolah, sebagai pendidik di taska, memahami tentang konsep keselamatan, kesihatan dan pemakanan. Di sini saya ada bawa ubi untuk kita lihat bagaimana pemahaman anda keduanya tentang konsep keselamatan, kesihatan dan pemakanan. Okey, jadi pertama saya akan hulurkan ubi terlebih dahulu. Terima kasih, Doktor. Terima kasih. Silakan. Terima kasih, Doktor. Terima kasih. Ini bekas. Sekarang pisau. Ambil. Daripada yang ditunjukkan tadi, apa pemahaman anda kedua-duanya berkaitan cara saya mengagihkan bahan tersebut? Ada tak kita nak kaitkan tentang keselamatan di sini? Ada. Okey, di mana? Cara pemberian pisau kepada anak murid. Apa salah saya? Doktor mengulurkan bahagian tajam pisau tersebut dahulu. Okey, ya. Sebenarnya salah, betul. Okey, bagus. Inilah bakal-bakal pendidik di Malaysia yang hebat. Okey, jadi kita kena hulurkan dengan cara selamat guru, kan? Okey. Yang kedua, apa kesilapan di sini? Satu pisau mempunyai penutup dan manakala satu lagi tidak mempunyai penutup. Ya, betul. Ini juga kena penting, ya. Penting, ya. Ini aspek penting dalam keselamatan. Okey, jadi bila kanak-kanak kita tidak beri dengan penutup, berkemungkinan kanak-kanak di kadang dia rampas, kan? Ataupun diberebut kawan dia. Katakanlah Hanis dapat yang hijau ini, Fatin dapat yang ini, tapi mungkin Fatin nak yang ini. Kan, kanak-kanak kadang-kadang di luar kemampuan pandangan kita. So, bila dia berkebut, apa akan berlaku? Cederaan. Ya, pandai. Itu yang kita nak elakkan. So, saya beri ini. Okey. Terima kasih, Doktor. Apa yang nampak sekarang? Apa yang boleh buat? Apa aktiviti kita kanak-kanak? Di taska misalan. Apabila ada ubi ini. Kita boleh membuat aktiviti bercucuk tanam. Okey, aktiviti bercucuk tanam. Fatin boleh apa? Merebus ubi. Okey, boleh merebus ubi. Mangkuk makan sungguh, kan? Tak ada masalah. Okey, boleh. Itulah antara aktiviti-aktiviti yang boleh kita laksanakan di taska. Kemudian, aspek kesihatan tadi, pemakanan tadi dah jelas dalam penjagaan ubi tersebut, kan? Kemudian tadi penanaman. Okey, jadi tanam ubi itu bawa ke taska keluar. Bagaimana tanam ubi? Bagaimana nak cuba ubi? Bagaimana nak bersihkan ubi itu agar PDP itu berjalan dengan lancar? Dengan tidak mengabaikan keselamatan, kesihatan dan pemakanan. Itulah tips-tips penting yang perlu kita ketahui. Selepas ini, saya akan memberikan tugasan kepada kedua-dua guru pelatih ini. Nak tahu tugasan apa? Kita berehat sebentar. Kembali selepas ini. Ya, terima kasih kerana masih lagi bersama-sama dengan saya dalam rancangan Latih Pelatih. Seterusnya, kita akan melihat bagaimana tugasan akan diberikan kepada kedua-dua pelatih ini. Masih lagi berkaitan dengan keselamatan dan pemakanan dalam pendidikan awal kanak-kanak. Okay, ya. Dah dapat belum gambar yang saya masukkan dalam Google Classroom? Dah. Dah keluarkan? Dah. Okey, dah lihat gambar itu? Dah. Okey, situasinya begini. Berdasarkan gambar yang telah diperhatikan, Cikgu Y sedang melayani kanak-kanak makan pagi. Betul gambar itu begitu? Betul. Okey, jadi tugas anda sekarang ialah
membuat analisis berdasarkan keselamatan, kesihatan dan pemakanan kanak-kanak. Okey. Silakan perbincangan dan boleh kita siapkan dalam bentuk digital. Okey, silakan. Okey, ada apa-apa nak tanya tak tentang tugasan ini? Okey, pertama lihat. Lihat gambar itu dahulu. Tugasan ini meliputi aspek kesihatan, pemakanan dan keselamatan. Ya, perbincangan kita sekitar keselamatan, kesihatan dan pemakanan berdasarkan gambar. Okey, situasi yang telah diberikan. Okey, silakan. Mulakan perbincangan. Baiklah, Doktor. Baik, silakan. Okey, hai Fatin. Hai Mai. Dari soalan tadi, apa yang Fatin faham tentang pemakanan? Makanan apa yang sesuai untuk kanak-kanak ya? Okey, jadi maksud Hanis tu apa makanan yang boleh kita berikan kepada kanak-kanak? Kita sebagai pendidik kita sebagai guru. Analisis, adakah waktu itu waktu makan pagi, waktu makan tengah hari ataupun waktu rehat? Pada pandangan Fatin, dari aspek pemakanan, makanan mestilah dipilih daripada piramid makanan kerana kita mestilah mementingkan makanan seimbang mestilah diberikan kepada kanak-kanak. Lain, aspek lain pun tengok aspek lain juga. Bagaimana pula dengan pandangan Mai terhadap aspek kesihatan yang boleh kita terapkan? Bagi soalan Fatin tadi, semua orang tahu bahawa situasi pandemik COVID-19 sekarang telah mendesak pembelajaran di seluruh dunia untuk mengekalkan penjarakan fizikal di dalam kelas. Jadi, guru-guru ni mestilah mengajar murid-murid agar sentiasa mengamalkan penjarakan fizikal seperti jarak 1 meter antara satu sama lain. Agar kanak-kanak tu akan kekal selamat sewaktu pembelajaran. Jadi, mereka tidak akan dijangkiti virus antara satu sama lain. Okey, betul. Bila kita berbincang, kita perlukan kait juga isu-isu semasa. Okey, cantik. Apa pandangan-pandangan kedua ni? Bagus. Selepas ini akan lebih menarik di mana saya akan menilai sejauh mana pemahaman tugasan yang telah diberikan kepada kedua-dua pelatih ini. Kembali selepas ini. Dah. Kembali bersama saya dalam rancangan Latih Pelatih. Seterusnya kita akan lihat pemahaman guru pelatih terhadap aspek yang telah dibincangkan iaitu tentang keselamatan, kesihatan dan pemakanan. Okey, kita mulakan dengan Fatin dahulu. Baiklah Doktor, pada pandangan saya rumusan yang dapat dirumuskan daripada topik kita pada hari ini ialah kepentingan tentang SOP pengendalian rutin yang telah diberikan kepada taska dan juga prasekolah. Okey, bagus. Ini adalah kerana setiap rutin tersebut mestilah mengikut SOP yang telah ditentukan daripada aspek sebelum rutin, semasa rutin dan juga selepas rutin. Ya, betul. Betul? Ya. Ini adalah untuk juga memastikan kualiti pengasuhan ataupun pendidikan di dalam taska dan juga prasekolah dapat dikekalkan. Okey, baik. Seterusnya, kita lihatlah pandangan Hanis. Silakan, Hanis. Bagi saya pula, keselamatan, kesihatan dan pemakanan ini sememangnya perlu dipupuk sejak kecil agar dapat membentuk perkembangan yang baik untuk kanak-kanak sehingga mereka dewasa. Sangat tepat. Okey, itu saja daripada saya. Okey, terima kasih. Itulah antara pandangan Fatin dan juga Hanis. Baiklah, penonton. Daripada aktiviti-aktiviti yang telah diberikan kepada kedua-dua pelatih ini, kita dapat lihat sejauh mana pemahaman kedua-dua guru pelatih ini terhadap aspek keselamatan, kesihatan dan pemakanan awak kanak-kanak. Jika kita lihat kedua-dua pelatih ini adalah semester yang berbeza. Ini semester awal semester dan ini adalah pertengahan semester. So jadi kalau kita lihat kedua-duanya sangat faham tentang konsep keselamatan, kesihatan dan pemakanan. Berdasarkan tugasan telah diberikan, mereka telah melaksanakan melalui Google Classroom dan berbincang sebentar tadi bagaimana untuk pemahaman mereka terhadap situasi yang diberikan. Kedua-duanya
telah menyiapkan tugasan di mana mereka telah mengasingkan tiga aspek tersebut dalam tugasan diberikan. Pertama, dari aspek pemakanan. Kalau kita lihat di sini, kedua-duanya setuju bahawasanya makanan yang seimbang perlu mengikut piramid makanan. Ya, itu juga yang telah dicadangkan oleh Kementerian Kesihatan. Okey, yang kedua, memastikan kanak-kanak menerima nutrisi yang secukupnya. Betul, sebagaimana telah dibincangkan tadi, bahawasanya kanak-kanak perlu mendapat nutrisi yang cukup. Okey, kedua tentang kesihatan, dikata situasi pandemik COVID-19 juga memerlukan kanak-kanak diberi perhatian terhadap keselamatan, kesihatan dan pemakanan. Kalau kita lihat suasana pandemik sekarang, bagaimana kanak-kanak terpaksa duduk di rumah, tidak dapat keluar bermain-main bersama rakan-rakan. Namun di situlah peranan kita sebagai ibu bapa dan juga sebagai guru untuk menanamkan ataupun menerapkan keselamatan, terutamanya keselamatan mental, keselamatan emosi dan juga keselamatan fizikal. Betul? Okey. Ha, jadi itu yang telah diberikan jawapan. Sangat bagus. Tahniah kepada kedua-duanya. Kemudian dia kata memastikan kanak-kanak kekal sihat sewaktu pembelajaran. Okey, bila COVID-19 apa berlaku? Berlakunya pembelajaran. Okey, di rumah kan. Jadi kita lihat kedua-duanya telah memberikan jawapan yang sangat baik. Okey, tahniah kepada Fatin dan juga Hanis. Walaupun dalam masa yang singkat memberikan saya berikan pandangan tentang konsep keselamatan kesihatan dan pemakanan, kedua-duanya sangat faham dan dapat menjawab dengan sangat baik. Tahniah. Andalah bakal guru pendidik awal kanak-kanak yang akan mendidik kanak-kanak membesar dengan cayanya. Tahniah. Terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bentar, nasi-nasi dihantar, apa lauk diberi, ikan goreng tenggiri, sayur tumis dan kari, tentu sedap sekali. Belum. Memang masam. Tak sabar. Alhamdulillah. Goreng ikan tenggiri, sayur tumis dan kari, tentu sedap sekali.